Okay, so first Nakia akan spray luxury face mist daripada NRC. Boleh spray dekat the whole face, dekat leher pun boleh juga. Lepas tu Nakia apply luxury magic elixir moisturizer and also primer dekat skin model ni. Letak banyak-banyak pun tak apa. Kalau you dry, letak lagi banyak lagi bagus. So you punya foundation lepas ni akan blend lagi cantik gitu. And most important, makeup you akan long lasting. Memang betul-betul long lasting moisturizer ni. Okay, lepas tu I apply Radiance daripada Mercier. Dia adalah face primer sebelum kita apply foundation. Ini optional, okay? Sebab moisturizer tadi, kalau kita nak pakai primer ni pun tak apa. Bila pakai moisturizer tadi tu dah cukup dah. Alright? Okay, sekarang I apply Argan oil untuk area yang you rasa macam kalau kulit you kering, you boleh letak dekat you punya smiley lines tu. Tak nak bagi crack cepat sangat, okay? Bagi dia lembab sikit punya you. Lepas tu I apply NRC Cosmetics ni yang foundation, coat dia light. I guna brush daripada Makeup Forever yang flat brush tu. I suka colour foundation ni sebab dia macam cerah yang sesuai dengan kulit-kulit Asian gitu. Dia tak nampak macam kusam sangat, dia nampak fresh and dia mencerahkan kulit kita. Love. Okay, so lepas I pakai brush tadi tu, I akan blend lagi sekali foundation ni dekat model punya skin. I pakai beauty blender. Sorry, this is not beauty blender. It says, yelah tu beauty blender lah. Rasanya aku ingat. So, I blend. Make sure dia betul-betul set elok dengan skin. Blend sikit bawah mata. Lepas tu, I pakai pencil eyebrow. Yang ni daripada Malelueca. Coat dia deep brown. Okay, deep brown ni coat dia memang sangat light. So dia sesuai untuk kening-kening yang nipis, kening-kening yang gelap, tak gelap sangat. Dia tak terlampau gelap, so you boleh control dia. Kalau you rasa nak nampakkan gelap sikit, you boleh tambah lagi, you boleh build. Senang nak control colour dia. Okay, dia tak berapa gelap sangat. Sesuai untuk kalau you nak buat kening you nampak natural. So I just isi je kat mana-mana I rasa macam kosong. Okay, lepas tu I ambil concealer. I just tutup kat area yang I rasa nampak macam comot dekat bawah eyebrow tadi. Sekarang ni I pakai mascara daripada Maybelline warna coklat. Okay, sekarang kita apply eye primer daripada MAC. Yang ni Pinterly. Okay, sekarang Nakia apply corrector dekat bawah mata model. So kalau you ada under eyes yang gelap, you boleh apply corrector ni daripada Bobbi brown. Dia punya coat dark peach. Dia best sebab dia sangat liquid. Dia sangat senang nak blend dekat bawah mata. Kalau you jenis yang bawah mata banyak garisan, ni sangat sesuai. Okay, sekarang Nakia apply concealer daripada Nars. Yang ni Nars Radiant Concealer. Coat dia Chantily dengan custard. Jadi yang custard tu dekat bawah mata. Yang cerah tu kita gunakan sebagai highlight dekat pipi dia. Okay, sekarang Nakia nak set foundation menggunakan loose powder daripada Mercier. Yang ni translucent, dia tak ada colour. So untuk muka-muka yang kulit-kulit berminyak, sesuai untuk you nak set guna powder ni. Seluruh muka pun boleh. Untuk bawah mata saja pun boleh juga.
Okay, Naki punya favourite part adalah menggunakan eyeshadow daripada NR Cosmetics. Ini colour dia Spice. Jadi Spice ni Naki gunakan dekat seluruh eyelid model. Letak aje blend elok-elok dekat atas mata dia. Kalau you nak lagi gelap, you boleh build colour ni. Jangan terus letak warna hitam. Biar ada sedikit warm brown undertone gitu. Lepas tu Naki blend eyeshadow. Tak payah perfect pun tak apa. It's okay. It's just makeup. Gitu. Okay, next colour Naki nak pakai warna macaroon. Yang ni dia warna coklat cerah sikit. Yang ni kita pakai dekat dia punya crease. Naki nak bagi dia punya crease tu nampak macam efek smoky brown. Memang kita nak buat warna macam smoky eye, tapi biar kita transition tu warna warm. So dia nampak elok aja dekat crease. Okay, ni kita pakai warna night shade. Naki letakkan colour gelap ni dekat hujung saja. Dia mean dekat outer corner of the eye gitu. Blend keluar bagi dia nampak macam wing sikit. Lepas tu kita letak warna hitam. Warna hitam ni nama dia blackout. Letak betul-betul dekat dia punya lash line, rapat dengan akar bulu mata dia, untuk nak bagi efek smoky eyes. Okay, next kita nak ambil colour shimmer sikit. Yang ni coat dia frosted. Dia macam warna gold brown macam tu. Kita letak dekat betul-betul dekat bahagian depan eyelid model. Just nak highlight sikit mata dia kat bahagian depan. Okay, sekarang kita nak bagi mata dia nampak macam glitter. Kita letakkan space cowboy daripada Urban Decay. Letak je dekat the whole lid. Kalau macam kita letak dekat atas sikit kat transition colour tu pun tak apa juga. Just nak bagi dia kilat. Sekarang nak lukis waterline dia menggunakan pensel Sephora. Sekarang kita nak buat eyeline dia. Nak letak eyeliner yang warna hitam tadi tu guna Urban Decay. Lepas tu you boleh lukis lah you punya wing liner pakai apa-apa saja. Eyeliner hitam yang you suka. Sekarang kita boleh buat contouring. Kita macam nak kecilkan sikit muka dia yang comel tu. Okay, sekarang Naki nak apply blush. Blusher yang Naki nak apply ni daripada Tarte Cosmetics. Dia punya colour party. So blush ni macam tak nampak sangat kan warna dia, boleh beli. Tapi bila letak kat pipi dia nampak pink, natural. Senang nak blend dengan you punya contouring tadi. Kalau you terus letak warna pink, dia macam tak blend nice dengan contouring tu. So you kena mix sikit. Okay, ni I pakai blush palette daripada Stila. Okay, sekarang kita pakaikan model ni bulu mata daripada Eyelashes. Yang ni dia macam lebat sikit, tapi dia one thing pasal bulu mata, kalau you nak pakai yang lebat, kalau you pakai eyeshadow yang smoky, ada nampak seksi sikit efek dia. Kalau you buat very natural look, you pakai eyelashes yang natural, yang tak lebat. Okay, sekarang kita apply lipstick untuk model ni. Kita pakai Bobbi Brown lipstick palette. Nak rasa macam sesuai pakai warna-warna plum pink untuk model ni sebab mata dia dah warna brown kan. Bagi nampak macam sexy lips. Kalau you nak lipstick you last lagi lama, you boleh pakai lip pencil. Setengah orang kata pakai lip pencil, lepas tu letak lip cream, lepas tu letak lipstick pula boleh. Mana-mana je janji. Atas you punya keselesaan gitu, you know. Kalau you nak pergi event lama kan, pakailah banyak-banyak layer so boleh tahan lama sikit. Okay, sekarang kita apply highlight daripada Anastasia. Ini palette daripada collection Aurora ni. Kita ambil warna yang kat tengah atas tu. Letak dekat dia punya cheekbones. Bagi naik sikit cheekbones dia yang cute.
Okay, dah siap dah makeup. Okay, thank you so much for watching. Assalamualaikum.